Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan sudah tepat dikemas dalam Perlembagaan Persekutuan melalui Perkara 150. Namun, usaha untuk mertabatkan kedudukan bahasa Melayu ini perlu terus disuburkan. Pengisytiharan bulan Oktober sebagai bulan bahasa kebangsaan menzahirkan komitmen dan manifestasi kerajaan bagi memperkasakan kedudukan bahasa Melayu di negara ini. Ini ditambah dengan inisiatif pelaksanaan program Gerakan Dekad Bahasa Kebangsaan. UPM juga mengambil ruang ini untuk turut memainkan peranan bagi menjayakan sambutan Bulan Bahasa Kebangsaan melalui program Gerakan Dekad Bahasa Kebangsaan, di mana Fakulti Bahasa, Moden dan Komunikasi akan mengetuai jawatankuasa untuk menganjurkan pelbagai aktiviti dan program agar warga UPM turut berpeluang menyumbang ke arah memperkukuhkan kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Antaranya ialah pertandingan mencipta dan deklamasi puisi, pertandingan poster, pertandingan syarahan dan kuis bahasa kebangsaan. Dalam konteks ini, sebagai institusi ilmu, UPM juga berpandangan sudah tiba masanya IPT memainkan peranan yang signifikan untuk mengangkat kedudukan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu dan bahasa akademik di peringkat yang lebih tinggi atau ke arena antarabangsa. Dalam hal ini, sukacita saya maklumkan, sebagai permulaan, UPM telah memutuskan untuk menerbitkan makalah bahasa Melayu dalam jurnal Botanika. Jadi saya menyeru kepada semua akademik UPM agar mengambil peluang ini untuk menghasilkan makalah dalam bahasa Melayu sebagai tanggungjawab dan komitmen kita untuk mengangkat citra bahasa Melayu ke peringkat yang lebih tinggi. Sesungguhnya memartabatkan bahasa Melayu merupakan tanggungjawab kita bersama-sama. Justru, saya memohon agar warga UPM memainkan peranan yang aktif demi memastikan kedudukan bahasa Melayu itu terus utuh dalam kalangan masyarakat kita kerana bahasa jiwa bangsa. Yang kurik itu kundi, yang merah itu saga, yang cantik itu budi, yang indah itu bahasa. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.